Jauh lagi. Sepat. Gelap. Kenapa buang kat situ? Jangan buang. Balik ke atas. Ha, kan? Betul tak kak kan? Kadang diorang kena attack balik kan? Tengok. Dia tak tahan. Dia kena tahan dulu kan buat sepak. Dia tak boleh sepak je. Ziat. Ziat. Kena. Aduh, kenapa tak apa? Tak nafas. Duh, kena apa buat dia apa? Sabar mama. Mama kena tu muntah. Kamu muntah. Muntah. Takut keluar mihun ni sat lagi ni. Ha, belaga. Kiper. Ziat, tahan dulu Ziat. Siapa dia? Uma. Uma, dekat mau siapa? Pi. Malah yang main dua orang ni. Malah. Tukin urin kuning apa ni. Minta, janganlah semua. Keluar mula. Hai Allah. Lalu juga. Ada kontrol lah. Besarlah pula. Besar. Mak, jaga aku, Mak. Aduh, jogging dah. Oh, dia bantal hang gemuk ni. Aduh, dia senggol Ziat. Dia nampak nombor besar tu. Aish.
Nombor 5 tu senggol je awak tadi. Pergi Ayan. Pergi. Pergi Ayan. Naik, naik, naik Ziad. Support, support. Yes, Ayan. Ah, dia tak boleh kejar. Ziad, support Ziad. Dia nombor 5 tak larat. Yelah, dia tak larat nak kejar. Betul tak? Kita boleh potong. Ha, dia boleh potong. Memang dia tak boleh. Dia penat. Dia nak? Psycho. Psycho budak-budak ni. Lawan dengan 80 wanita. Kau ingat? Kau letaklah bersama ni. Lari macam tu juga. Bismillahirrahmanirrahim. Lawalah. Apa lagi? Ya Allah. Aduh, sikit lagi Ma. Memang lawa lah. Sikit lagi Ma. Naik, naik sikit Ziad. Press. Tarik dulu. Ziad jaga abang tu Ziad. Mana Ziad? Bagi Ziad, Ziad minta oleh Ziad. Oh, main-main abang tu. Sampai 5 orang dekat situ. Ya Allah, besar-besar kata ha. Kuning main tu. Kita pun takut. Dua kali dah macam tadi. Asyik kepala mana? Asyik kepala. Pas dulu Yen. Menari boleh. Jumpa terus. Jumpa lah, jumpa terus. Tak perlu banyak kan sini. Oh, boleh, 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 boleh jam. Silakan. Oh, gol. Aduh. Sikit lagi, sikit lagi. Gugun kan. Bawa je, tak ada orang kan. Press, buka. Aduh, sikit lagi, sikit lagi. Guan, guan. Rizky masuk. Betul. Lawa dah tadi crossing kan. Aduh Haziq. Kena panjangkan lagi kepala Haziq.
Akra, ah tengok tengok Akra, tengok tengok Akra. Akra, go Akra, go go. Go Akra, go. Ha, Uma. Allah jatuh ke Uma. Dia pemain. Oh, emas kan passing dia. Ayah dia dah datang. Ayah dia. Keluar lah nombor 5. Nombor 5 dah kakak-kakak lah. Tak boleh jaga lah dua. Dia boleh main passing-passing macam tu pula kan. Kepala lutut kaki. Dia dah auto kaki. One. Okay. Marian. Pas. Sama keran. Drop, Ziad. Cantik lah. Allah. Sikit lagi. One. Good try. Kamu 5. Naik. Cepat Rifki. Jangan bagi satu pun. Dia kata postpone ke? Yang mana? Yang sisi genting. Oh, ya ke? Yelah, sebab ada event. Ah, COC. Betul ke? Sebab player-player. Orang yang sama, betul. Orang sama. Rugilah. Tak ada player. Doa lah. Betul. Bizet. Oi, bahaya tu, bahaya. Ha, bau. Panggil budak-budak kau semua duduk. Rifki masuk. Kacau dia. Ha. Kau. Aduh, sepak mana? Tak nak. Protect. Paris main ke? Tak apa. Ziad, lagi sekali Ziad. Korang gol. Bangun Ziad. Dia ada orang kat depan tu syok kan. Belakang sikit. Mak. Ah. Pergi.
Moy, ma. Ma. Ya Allah, gimana-mana.